Hai netizen, welcome to Luzan Channel dalam kisah selebriti dulu dan sekarang. Anda ingat lagi tak dengan pelakon cilik ni? Kalau tengok muka, pasti ingat yang dia pernah berlakon dalam beberapa drama popular. Nama pelakon kanak-kanak ini ialah Iz Ilham. Sekarang beliau dah pun meningkat remaja. Jadi video ni Luzan nak kongsikan kepada anda perubahan Iz Ilham dulu dan sekarang. Sebelum Luzan teruskan, kalau anda belum subscribe channel ni, please subscribe dan tekan ikon loceng supaya anda tak terlepas video baru. Iz Ilham dah berusia 17 tahun. Beliau lahir pada 28 Januari 2003 dan berasal dari Kuala Lumpur. Iz dah menceburi bidang lakonan sejak dari usia kecil lagi dan kerjaya lakonannya masih aktif buat masa ini. Beliau mula mendapat perhatian bila membintangi drama bersiri kanak-kanak iaitu Super Game Boy. Dalam drama tersebut, beliau bergandingan bersama pelakon cilik popular lain iaitu Wafi, Erisa, Mia Sara dan Farhana Kismina. Setelah 4 tahun berlalu, Super Game Boy kembali dengan musim terbaru iaitu Super Game Boy Return yang ditayangkan pada tahun 2019 dengan mengekalkan pelakon utama yang sama. Untuk pengetahuan anda, Iz dah pernah berlakon dalam banyak drama dan telefilm. Antaranya ialah Keluarga Iskandar, Sebelum 5 Perkara, Co-op, Carlos, Geng Kampung Pisang, Lambayan Ramadan dan banyak lagi. Sememangnya Iz Ilham seorang pelakon yang berbakat besar dan bakatnya ini perlu diteruskan untuk mewarnai industri hiburan tanah air. Beliau bakal menjadi pelapis pelakon yang hebat suatu hari nanti jika kerjaya lakonannya diteruskan sehingga beliau dewasa. Okey guys, ini saja yang Luzan dapat kongsikan tentang Iz Ilham. Kita doakan beliau berjaya dalam apa saja bidang yang beliau ceburi dan berjaya juga dalam pelajarannya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ni, please like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video baru yang akan datang.